Yar, kına durdum le. Ma kılın ya. Yen kılın be. Bağlı kılını. Bağlı ka. Kimi thalanı le lambatok. Oh, kedi kufur ma paljan le yar. Anle panjang lagi kau tomni gede. Anle kiri kau kosong kasih sisa ma ba. Anle main cuma ma kurwa zaman ni le. Anle ma bukan sih kau pungis terang. Neng panjang apa di bangla bahasa mana? Engke bangla thalanya kita thalih ni. Ni kau ma thalih ni. Ni kau pergi. Bazan, dulu login semuanya, Pak. Aku tahu segena dicak Kam kacang Mahazon, mana dia mau? Ini, apa nama lak? Tani.